ConvoyDelGro bakal mengendalikan sistem metro di Stockholm, Sweden mulai Mei 2025. Ini merupakan operasi kereta api penumpang yang terbesar di luar Singapura bagi syarikat tersebut pemilik SBS Transit. ConvoyDelGro akan mengendalikan ke semua 7 laluan Stockholm Metro, termasuk 100 stesen dan 6 depo. Sekitar 500 pelajar ITE dijangka raih manfaat daripada latihan amali, projek kerjasama dan peluang bekerja di dalam industri semikonduktor. Ini menerusi kesepakatan yang dicapai bersama 4 syarikat terkemuka sektor itu, termasuk Global Foundries. Perjanjian itu turut meliputi pakej latihan dalam bidang seperti teknologi realiti maya.